kini Nisa berada di booth Sony untuk melihat apakah kemas kini ataupun peranti baru yang dibawakan oleh pihak Sony di MWC 2014. Jadi, mari kita saksikan. Pihak Sony pada MWC tahun ini memperkenalkan telefon pintar terbaru mereka iaitu Xperia Z2. Walaupun secara kasarnya Xperia Z2 tidak membawakan perubahan drastik berbanding Xperia Z1S sebelum ini, namun ia tetap hadir dengan beberapa perubahan. Skrin Xperia Z2 bersaiz 5.2 inci, memori 3GB RAM dan bateri berkapasiti 3200mAh. Antara yang menarik perhatian ialah kamera Xperia Z2 menyokong rakaman resolusi 4K. Peranti ini juga hadir dengan Android 4.4.2 KitKat. MWC 2014 juga menyaksikan Sony memperkenalkan tablet terbaru mereka dinamakan Xperia Z2 Tablet. Tablet ini dikatakan oleh pihak Sony merupakan tablet ternipis di dunia dan bersaiz 10.1 inci. Turut menarik perhatian, tablet ini mempunyai sokongan kalis air. Sama seperti Xperia Z2, tablet ini mempunyai memori 32GB RAM. Turut disediakan ialah sokongan audio yang lebih baik melalui penggunaan font surround dan teknologi noise cancelling. Untuk pasaran Asia Tenggara, sebuah acara khas akan diadakan oleh pihak Sony pada 5 Mac ini. Berkemungkinan informasi lanjut berkenaan kedua-dua peranti ini akan diumumkan pada tarikh tersebut. Sekianlah peringkat daripada kami di Amaz mengenai Sony di MWC 2014. Teruskan bersama amaz.my untuk pelbagai berita lanjut MWC 2014. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh.